Semua orang tertanya-tanya kenapa sampai 5 host kan, satu pentas besar. Itu sebab kita gunakan 5 host besar. Peranan partner ialah untuk melihat keserasian dan pembahagian tugas. Kali ini memang lagi heboh, lagi gempak. Anugerah khas daripada peminat, sebab peminat mempunyai 100% kuasa untuk mengundi. Berapa bersabar. Ya, sebab apa? Nama hit dan legend itu dah cukup boleh bawa satu perbezaan yang ketara di atas pentas AME 2015. Saya akan turun stage bila artis perform, saya akan menari dengan anda di bawah sana. You gonna happy with me. Yeah. Ingat daripada pukul 8.30 lagi kita dah ada konsert tirai, dan pukul 9 malam semua yang anda undi jawapannya akan diketahui ketika itu.